Beralih ke sukan berbasikal, Kem Squad Downhill Terengganu tidak mahu membuang masa. Sebaliknya telah mula melakukan persiapan awal untuk menghadapi sukan SEA 2021 di Hanoi hujung tahun ini. Skuad berbasikal Downhill Terengganu di bawah kendalian Muhammad Arif Syukri Ahmad Sabti kini giat menjalani latihan sepenuh masa bagi memastikan setiap pelumba sentiasa bersedia sebelum dipanggil menyertai kem kebangsaan. Arif Syukri merupakan antara jurulatih yang telah disenarai pendek bersama Muhammad Aim Fauzi dari Sarawak untuk membawa cabaran Malaysia di Sukan SEA 2021 Hanoi November depan. Pelumba Downhill Terengganu iaitu Sani Syahmi Muhammad Safi'i, Zulfikri Zulkifli dan satu-satunya pelumba wanita Edina Nasuha Zainal Abidin telah terpilih menyertai kem kebangsaan tersebut nanti. Pada temasya edisi kali ini, tuan rumah Vietnam hanya menawarkan pingat bagi tiga acara berbasikal iaitu lebuh raya, cross country dan downhill. Walaupun kita masih belum dapat info lagi bila national camp SEA Games akan bermula, tetapi kita di sini telah buat persiapan awal. Maknanya kita nak rider-rider kita kali ini menyertai SEA Games berlumba untuk menang medal. Maknanya kita tambah sekadar penyertaan kali ini. Jadi kita tahu rider-rider kita berbakat dan mampu memenangi medal dengan dan menyaingi pelumba-pelumba daripada negara-negara lain nanti. Arif Syukri ditemui ketika mengendalikan semula program latihan kecergasan yang terhenti berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di seluruh negara sebelum ini.